Saya beli kereta buat pinjaman. Adakah dikira riba? Macam mana saya nak beli cash? Saya tak mampu. Mohon nasihat. Lol. Lol guna bolok. Pak Ustaz. Ingat lol tak ni? Dia begini. Dia nak beli kereta. Berapa harga kereta? Saya sebut. Hah? Hah? RM40,000 kereta benda. Myvi RM40,000 awak baru lah tau. Dia tak mampu. Neh. Tapi kalau beli awak second hand boleh. Myvi awak RM2,012. Berapa ribu? RM8,500. Okey. Tapi dia lehkan angin nak beli RM40,000. Dia kira mampu ke tak tu? Dia sudah mampu beli awak RM12. Kut mana? Kena faham situ pula. Okey. Mu sebenarnya ni tak mampu ke berangin? Tak mampu tak? Tahu tak? Mu berangin. Gini. Nah. Kereta murah je ni. Second hand. Okay? Kereta second hand murah. Paling murah kereta Continental. Sebab tu kalau mu tengok orang naik Mercedes dengan BMW, jangan kata dia orang kaya. Orang tak ada PT tu. Tahu tak? Kalau dia ada PT, dia beli Myvi je. Pasal Myvi yang baru ni RM57,000. Betul tak? RM57,000. BMW berapa lah ni? 5 Series E60. Cikgu. Hak RM27,000. RM21,000. Faham lagi? BMW 5 Series Opsong. Hak comel. Beli tukar ring, cinta. Orang ingat okey ayat tu. Padahal RM21,000. Hak RM2,500, RM2,400. RM17,000 ni. Faham? BMW Mercedes. Belah ribu, 20,000. Faham? Jadi kita ni tak faham. Oh, orang kaya. Orang banyak piti ni. Dah orang basak tu. Faham lagi? Kalau dia beli piti, mesti dia beli Myvi. Kalau dia banyak duit, dia beli Azza apa? 65,000. Faham? Tak ada piti tu, faham BMW. Sebab tak? Eh? Minta maaf lah. Pasal awal dia jahil. Dia tengok BMW. Oh, BMW banyak piti. Tapi kalau orang BN dia tak F10 ada PT tu. F10 ada PT ya. Oh, E90 basak. Set basak tu. Kalau dia ada PT. Ciri 3, ciri G pula. Ini G tu. G50, G40, G30. Ni pakai F gambar bila. Tak ada PT. Tapi kalau kalau berang BMW. Jadi kalau mu nak buat beli kereta, dia pun beli buat pinjaman. Pinjaman tidak haram. Kita mindset kita duk faham, pinjam haram. Bank dosa salah. Salah tu. Dia hukum itu. Bank bukan haram. Bank bukan riba. Bank ni institusi keuangan. Yang haram ialah muamalat cara riba. Kalau bank itu tidak buat pinjaman riba, dia buat lain yang dibenarkan syarak al-bai' bi damin ajir. Contoh, nampak? Bai'un ijarah dan sebagainya. Pokoknya harus bank juga. Nah, sebab tu dia ada sekarang ni counter islami. Okey, counter islami. Bila kita buat pinjaman cara islami tidak haram. Cuma walaupun islami tapi kita bayar tinggi. Situ dia ada apa jamin? Faham lagi? Kita nak lepas pada haram. Neh. Okey, kita pergi ni tuang kereta. Okey, tuang kereta pergi di bank pasal kita nak beli kereta dia. Kereta ni RM50,000 Proton. Jadi wakil Proton pergi ke bank. Bank akan beli dengan Proton RM50,000. Faham? Okey. Contoh maybe RM50,000. Lepas bank beli sesar dah. Proton balik ada buah ni dah beli dah, dah jual dah. Faham? Tinggal kita pula ni dengan bank. Kita beli pula dengan bank. Kereta yang telah bank beli tadi. Dengan bayar angsuran. Berapa? RM75,000. Faham? Halal. Pasal kita dah buat pinjaman riba. Kita beli harga tinggi. Halal lah. Ada tak riba situ? Faham lagi? Nampak lagi lah? Oh, tinggi kau tak? Dah beli sekarang. Cakap banyak. Beli sekarang lah. Mukalah sekarang kan. Sekarang pun dah tak nak molek dah. Betul tak? Anda ekor sekarang yang 2009. Berdaun pergi Kuala Lumpur. Ekor besar. Berapa beli? RM19,000. Nak? Jangan beli 2019. Boh.